Dulang Teraman Mulia Paduka Seri Pengerahan Muda Mahkota Pengerahan Muda Haji Al-Muhtadi Billah Ibni Kebawah Dulang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bolkiah Mujizuddin Wad Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri petang tadi berkenan berangkat mengadakan lawatan ke Sentosa Development Corporation SDC Sentosa Island Republic Singapura. SDC adalah sebuah lembaga berkanun di bawah Kementerian Perdagangan dan Perusahaan Republik Singapura. Ditubuhkan pada 1 September 1972, SDC bertanggungjawab untuk memantau pembangunan, pengurusan dan pemasaran Pulau Sentosa. Keberangkatan tiba Dulian Teramat Mulia dijunjung oleh Puan Yang Terutama Grace Fu, Menteri Kelestarian dan Alam Sekitar dan Menteri bertanggungjawab bagi Perhubungan Perdagangan. Dulian Teramat Mulia kemudiannya dijunjung berangkat bagi mendengar sembah taklimat mengenai rancangan ekopelancongan Pulau Sentosa yang disampaikan oleh Mr. Kelly Yong, Director Planning and Data Analytics Sentosa Development Corporation. Taklimat antara lain meliputi perancangan 6 bidang utama untuk mencapai matlamat Sentosa menuju keseimbangan karbon menjelang tahun 2030 dan juga bidang-bidang kerjasama kelestarian dan langkah-langkah ke arah mengadaptasi perubahan iklim. Usaha ini bertujuan untuk menyeimbangkan pertumbuhan pelancongan dengan penjagaan alam sekitar serta meningkatkan daya tarikan dan ekologi pulau tersebut. Setelah mendengarkan taklimat Dulian Teramat Mulia seterusnya berkenan melanjutkan lawatan sepanjang Pantai Palawan Beach Station, Walkthrough Rice Sustainability Showcase dan Sensoryscape. Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Isteri Pengiran Anak Sarah binti Pengiran Haji Saleh Rahman petang tadi berkenan berangkat mengadakan lawatan ke Yong Siu Toh YST Conservatory of Music Republik Singapura. Juga berangkat ialah Yang Teramat Mulia Pengiran Muda Muhammad Aiman dan Yang Teramat Mulia Pengiran Anak Fatimah Az-Zahra Raihanul Bolkiah. Keberangkatan tiba Yang Teramat Mulia di sekolah berkenaan dijunjung oleh Puan Associate Professor Chan Zee Lo, Vice Dean daripada Yong Siu Toh dan National University of Singapore. Yang Teramat Mulia kemudiannya mendengarkan sembah takliman daripada Puan Associate Professor Chan Zee Lo di Student Lounge mengenai dengan latar belakang YST Conservatory of Music and Curriculum yang ditawarkan oleh institusi berkenaan. Mula ditubuhkan pada tahun 2023, YST berperanan untuk mengembangkan kecemerlangan dalam persembahan instrumental dan komposisi muzik. Semasa lawatan tersebut, Yang Teramat Mulia dijunjung melawan ke studio rakaman dan seterusnya meneruskan lawatan ke Dewan Orkestra bagi menyaksikan muzik akustik daripada penonton-penonton daripada Vice Department Conservatory of Music.